Dan of project kami, uh, um, project kami ini melibatkan pembangunan modul pembelajaran. Um, dalam satu RPH kami, PDP uh, kami gabungkan lima teknologi, lima teknologi seperti AI, gamifikasi, VR, EA, dan OER. Uh, kelima lima teknologi ini kami masukkan daripada uh, set inaksi perkembangan belajar, instruksional, di dan juga uh, rumusan. Model ini direka untuk um, untuk meningkatkan minat pelajar dan mudah diakses selaras dengan teknologi pada masa ini Untuk objektif pada uh, proyek kami yang pertama adalah untuk menghadirkan teknologi yang sesuai untuk digunakan dalam bidang pendidikan yang Dan yang ketiga, menekankan kemahiran digital pelajar dalam pengajaran dan pembelajaran. Berikut merupakan kaedah yang digunakan dalam melaksanakan projek. Bagi site indaksi, kami telah menekankan penggunaan teknologi augmented reality AR di mana augmented reality AR ini merupakan salah satu alat teknologi yang kita kata... Teknologi baru digunakan dalam bidang pendidikan dan teknologi ini uh, digunakan secara meluas terutamanya dalam pendidikan sains dan juga kejuruteraan lah dan uh, AR ini digunakan sebagai alat uh, AB, alat bantu bahan bantu mengajar kerana dia menghubungkan dunia sebenar dengan elemen teknologi seperti uh, yang dicipta input daripada seperti uh, video grafik dan juga bunyi. salah satu daripada aplikasi mudah alih mana pengguna boleh memuat turun aplikasi AR ini dan menggunakannya di peranti masing-masing dan untuk projek ini kami menggunakan AR di bahagian set indaksi kerana untuk memberi gambaran awal kepada isi pembelajaran kami Seterusnya <coughs> Aplikasi AR yang kami gunakan adalah Archivite um, Aplikasi Archivite ni dia menggabungkan grafik dan teknologi AR di mana dia akan memaparkan grafik seperti ini dan apabila di scan oleh pelajar melalui kamera mereka masing-masing tapi syaratnya dia kena download juga aplikasi ini so dia akan paparkan video daripada gambar ni lah. seterusnya uh, seterusnya adalah seterusnya adalah open, open educational resources iaitu OER OER adalah bahan pengajaran ataupun pembelajaran dan pendidikan yang dilesenkan secara terbuka di mana uh, OER ini dapat membolehkan siapa saja untuk mengakses, menggunakan, menyesuaikan, dan mengedarkan OER ini secara percuma tanpa sekatan. Contoh bagi OER ini adalah uh, model pembelajaran, buku teks, bahan pembelajaran digital, open courseware, jurnal bebas dan juga banyak lagi. Jadi kumpulan ke kami menggunakan OIRD dalam menghasilkan isi pengajaran dan pembelajaran. Kumpulan kami menggunakan platform Google Site untuk menghasilkan modul modul digital kami. selanjutnya. Dalam learning ataupun adapun yang disebut sebagai e-learning. E-learning adalah satu bentuk pembelajaran menggunakan teknologi mudah alih dan teknologi tanpa nirkabel serta pemantaran Pembelajaran uh, melalui peranti elektronik mudah alih seperti telefon bimbit ataupun tablet. E-learning adalah fleksibel. Fleksibel di mana pelajar dapat mengakses maklumat atau pembelajaran di mana-mana sahaja -mana dan pada bila-bila masa asalkan pelajar mempunyai gadget tersebut. Bagi e-learning, kami telah memilih uh, aplikasi ataupun website Note yang boleh diakses pada telefon bimbit dan juga website. Uh, bagi aplikasi ini, kami telah menggunakan flashcard sebagai uh, aktiviti pembelajaran bagi Uh, seterusnya, uh, untuk penilaian kepada pelajar, kami menggunakan uh, gamifikasi dan pembelajaran berasaskan permainan, yaitu kami memilih menggunakan genre untuk menguji persamaan pelajar dan bagi meningkatkan pengiriman pelajar. Gamifikasi ini um, kami menggunakan. kami dipasif belajar dan elemen gamifan, gamifikasi melalui jeneli kami ini kuis direkam menggunakan jeneli dan mempunyai soalan berbagai dan mempunyai visual dan animasi yang menarik. Ah. Oke okay, yang seterusnya untuk bahagian rumus dan pembelajaran kami menggunakan uh, eh, kami menggunakan AI jadi AI adalah mengeluarkan satu syarat di bidang sains komputer yang untuk meniru kebolehan manusia yang menggunakan perisian ataupun sistem dan seperti AI selalu nya ini aplikasi Note dan membolehkan pelajar menggunakan flashcard pada pelajar mereka sendiri dan bergantung kepada pada guru. Aplikasi Note ini juga dapat meningkatkan kreativiti, kemudian membayangkan keterlibatan keterlibatan pelajar dalam aktiviti PDP dalam kelas. Sesuatu penggunaan AI untuk bagi penghasilan rumusan pelajaran. Belajar dapat menghasilkan peta minda dan rumusan menggunakan jenis dengan bantuan AI yang menjadikan proses merumus dan berkesusun dan mempunyai visual yang menarik. Penilaian juga berasaskan identifikasi melalui jenis ini. Belajar lebih bersemangat untuk menyertai kuis dan tugasan atau tidak yang disampaikan dalam bentuk permainan yang dapat menarik minat pelajar juga lebih fokus dalam pembelajaran tersebut. So. Terusnya, so, hmm. impak langsung kepada pelajar dan guru untuk mengandalkan aplikasi dan platform digital yang dilengkapi dengan teknologi pendidikan masa kini seperti yang kita tahu uh, saban hari uh, semakin banyak teknologi yang dikembangkan dan AI yang kita tak tahu dan <tik> itu mas. <tik> oke okay. untuk pelajaran untuk belajar agar interaktif dan kolaborasi, belajar tidak lagi hanya menjadi penerima maklumat itu sekarang um, pelajar boleh menggunakan gadget untuk sama-sama menyertai untuk menyiapkan pusat atau materi yang lain. Dan <tuh> nah, seterusnya penyesuaian dengan gaya pembelajaran belajar apa ke pelajar satu pembelajaran akan menjadi lebih berbagai dan adaptif dengan persekitaran ini dan sesuai dengan perjalanan celik teknologi dan cenderung kepada visual, gamifikasi serta pembelajaran kendiri. Akhir sekali dapat meningkatkan hasil pembelajaran <tuh> di mana pelajar menunjukkan peningkatan dari segi pemahaman Ingatan jangka panjang dan pengaplikasian ilmu terkadang apabila berbagai medium dan kaedah pembelajaran yang digabungkan Dalam menggunakan medium visual, audio, uh, dan implikasi Seterusnya adalah cabaran yang dihadapi dan juga cadangan kebangun kebaikan Terdapat, dua, terdapat empat cabaran, yaitu cabaran yang pertama, e, cabaran kepada guru, yaitu kurang kemahiran dalam menggunakan teknologi. Jadinya, guru akan menggunakan kemahiran asal saja untuk menghasilkan bahan pengajaran tersebut. Hasilnya, e, bahan pengajaran itu akan menjadi kurang menarik dan pelajar akan kurang berminat untuk belajar. Cabaran seterusnya adalah kekangan keuangan dan kos. Di mana uh, tidak semua perisian dan teknologi boleh diakses secara percuma di internet. Jadinya, uh, untuk menggunakan teknologi tersebut, seseorang perlu membeli perisian tersebut terlebih dahulu. Seterusnya adalah cabaran kepada pelajar, di mana uh, cabaran yang pertama, pelajar kurang berkemahiran dalam menggunakan teknologi. Jadinya uh, pelajar ini dia akan belajar cuma menggunakan bahan-bahan Maujud -bahan dan uh, berusahakan tradisional. Sebenarnya dalam masalah mengakses. Tidak semua pelajar ini dia mempunyai uh, alat yang ada alat di, di digital untuk mengakses uh, teknologi ini. Selain itu pelajar juga uh, masalah dalam jaringan internet yang stabil. Baiklah, seterusnya caranya yang terhadap guru yaitu uh, pihak sekolah boleh mengadakan dengke bekalan yang berfokus pada penggunaan teknologi terkini dalam PDP, kemudian uh, dalam perkongsian amalan terbaik antara guru yang mahir dan masih baharu dengan teknologi contohnya sekarang ramai Uh, guru Gen Z. Jadi manfaat guru Gen Z ni dekat sekolah baru mungkin boleh uh, mengajar guru yang uh, lama untuk uh, cara menggunakan teknologi dalam PPT. Kemudian akses perisian dan sumber digital percuma menggalakkan pengguna telefon percuma seperti kembar, Google, Workspace, Kahoot dan Tisdali. Uh, digital. Kemudian kementerian uh, kementerian sekolah boleh melanggar dan kumpulan untuk tulisan perisian tertentu bagi memudahkan guru untuk atau menggunakan ataupun mengakses teknologi-teknologi. Kemudian untuk cara cara apa nama baikkan terhadap pelajar uh, boleh mengadakan program literasi digital pelajar iaitu wujudnya sesi khas untuk mengajar pelajar menggunakan <coughs> alat digital secara berperingkat boleh kembar, boleh guna AI illustration lah Kemudian menggunakan pendekatan mentor mentor di mana pelajar yang mahir membantu rakan sebaya. Kemudian untuk ke, eh, cadangan yang seterusnya adalah penyediaan infrastruktur dan bantuan Ini yaitu tidak sama dengan syarikat telekomunikasi untuk menyediakan internet subsidi atau percuma kepada pelajar yang layak. Kemudian jalan inisiatif pinjaman kerajaan sendiri dan pelajar melalui sumbangan kerajaan atas komuniti. Terima kasih telah <laughs> menonton! menggunakan aplikasi ArteVar uh, ini adalah uh, grafik yang telah dihasilkan daripada apps AppStore so kalau kita scan grafik ni oh, <laughs> okay. okay. so kalau kita scan uh, dia, uh, grafik ni dia akan keluarkan video tapi dia perlukan gambar yang jelas so saya tunjuk gambar tu cincin lah boleh? boleh okay. uh, gambar ni dia blur <laughs> dia perlu gambar yang jelas. Oh. Tapi eh kamu kena download Sendiri lah app tu sebab kita tak boleh pakai kamera biasa. RT RT5.

dan kalau ada yang mau beli なんで mau oke nih mau lah oh kamu bisa itu sudah lah ya nah dia oke You não? Quer chupar? 私たちは。<laughs>

tapi <laughs> ada penggunaan uh, presiden Jerman oh, oh.